son los que más... Welcome to my channel. Saat aku kong lain ude libur nyawa kau ban yang exam. Lengkap. Kena. Bagus. Satu los ke, Ma? Lemang di starter na. Ye, kaya mana? Penting. Apa sih? Ay, kaya mana kau tu mutir mana deh? Ayah yang kiri be. Lemia kita beli kita kiri be na. Kita kiri pengedan. Awai kau empat na. Katolo. Wah. Batin si ma. Kepe. Kaya penani sama kuah pak. Tera. Alan, absurd. Razin balik lampu. Last game. Ye, dah unah. Tinggi tang mata oh. Kita ke depan. Jauh nak kirbe. Outer. Why?
Luxon bos niko. La. Dengan ada panzer.